Jadi bagi memohon keberkatan kepada kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita membacakan umul kitab yang akan dipimpin oleh Al-Fadhil Ustaz untuk kita hadiahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adik keluarga baginda, para sahabat, para suriqain, para syuhada, alim ulama, guru-guru kita, adik keluarga kita, serta tidak lupa untuk umat Islam di Gaza, Palestin, juga muslimin dan muslimat sama ada yang masih hidup ataupun yang telah kembali ke rahmatullah. Isiril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Moga dengan istiqamahnya kita duduk dalam halaqah ilmu ini daripada subuh tadi hingga ke saat ini. Semoga Allah kurniakan kefahaman, Allah tingkatkan iman. Tanpa membuang masa lagi, saya dengan penuh ta'zim menyerahkan kepada Al-Fadhil Ustaz. Falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia Puan Moderator, yang berbahagia Puan Rosniati selaku Presiden Gemar Nur Iman, dan seluruh para EJK-nya dan seterusnya para muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah pada pagi ini kita dapat sambung pengajian kita yang berdasarkan kitab Tafsir Nurul Ihsan jilid yang ketiga. Dan kita masih lagi berada pada surah An-Nur, muka surat 127. Muka surat 127. Baris yang ketujuh dari bawah kan? Baris yang ketujuh daripada bawah. Muka surat 127, baris yang ketujuh daripada bawah. Baik, firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ أَوْ آبَائِهِنَّ أَوْ آبَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ أَبْنَائِهِنَّ أَوْ أَبْنَاءِ بُعُولَتِهِنَّ أَوْ إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ أَوْ بَنِي أَخْوَاتِهِنَّ أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat, maksudnya wa kullil mu'minat yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Dan kata olehmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Bagi segala perempuan yang mukminat, pejam mereka itu akan segala mata mereka itu. Dan peliharalah mereka itu akan segala faraj mereka itu daripada yang tiada halal. Dan jangan menzahir mereka itu akan perhiasan mereka itu, melainkan barang yang zahir daripadanya, iaitu muka dan dua tapak tangan. Harus pandangan bagi lelaki ajnabi jika tiada takut fitnah, tetapi yang uktamad haram. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, pada ayat yang lepas kita baca berkaitan dengan ayat yang ditujukan kepada orang-orang lelaki yang beriman kepada Allah. Jadi pada orang lelaki-lelaki yang beriman pada Allah Ta'ala ni, Allah Ta'ala menyuruh memerintahkan kepada semua yang beriman itu supaya menjaga, menundukkan pandangan. Jaga pandangan mata dan pada waktu yang sama menjaga kemaluan. Maknanya tidak melakukan perbuatan haram ataupun perbuatan zina. Jadi bila dah selesai ayat tentang laki-laki yang beriman, terus Allah berfirman, ditujukan pula kepada orang-orang perempuan yang beriman kepada Allah. Dan adapun pada ayat orang-orang perempuan yang beriman ini, ayatnya sangat panjang. Tadi saya baca tadi satu ayat saja panjang tu. Satu ayat saja, tapi ayatnya sangat panjang. Itu dia. Nak banding laki-laki yang beriman, ayatnya agak pendek. Sedikit saja. Tetapi bila sampai masuk bab orang-orang perempuan yang beriman, maka ayatnya sangat panjang. Kenapa panjang bagi orang perempuan yang beriman? Kerana orang-orang perempuan yang beriman adalah satu, orang kata, benda yang sangat bernilai. Bernilai. Bila benda yang bernilai, yang mahal, jadi perlulah dijaga dengan sebaiknya. Sebab itu bila menjadi seorang perempuan yang baik, yang solehah, yang beriman, maka ini bersyukurlah pada Allah. Kerana orang-orang perempuan yang beriman, yang solehah, mereka ni amat tinggi darjat mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Menghinggakan kata Nabi SAW, ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Kata Nabi SAW, dunia ini ialah perhiasan. Dunia ini ialah perhiasan dan sebaik-baik perhiasan ialah orang-orang perempuan yang salihah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tu kata hebat tu. Kata Nabi SAW, dunia itu perhiasan. Dan sebaik-baik perhiasan kata Nabi dekat dunia ni adalah al-mar'atu salihah. Orang-orang perempuan yang salihah. Tu. Nabi tak kata al-mar'atu jamilah. Nabi tak kata orang perempuan yang cantik-cantik. Tak. Nabi kata orang perempuan yang salihah. Jadi bila jadi orang perempuan yang salihah, muslimin dan muslimat, dia menjadi perhiasan yang sangat cantik. Perhiasan yang sebaik-baik perhiasan kata Nabi SAW. Maknanya orang perempuan salihah ni sangat mahal harga ni. Amat tinggi nilai dia. Di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi pasal itu bila kata sangat bernilai, bila kata sangat mahal, maka kena jagalah dengan betul-betul. Tu. Jadi mana Islam ni mengangkat darjat dan martabat orang-orang perempuan. Begitu. Kalau kita tengok hari ni, akhir zaman ni, macam kata Syekh Syed Qutb rahimahullah, dia kata zaman hari ni dah kembali pada jahiliah moden. Jahiliah moden. Kembali pada jahiliah moden ni maksudnya apa? Antaranya orang perempuan dah macam tak ada nilai. Begitu. Yang pada perempuan ni mahal, bernilai. Bernilai tinggi. Patut dijaga, ditutup sebaiknya. Tapi zaman sekarang disebabkan dia ikut cara barat sangat. Cara barat, mana kira nak kata barat ni power sangat lah. Power sangat. Jadi menyebabkan muslimin dan muslimat, apa yang jadi, orang perempuan sebagainya sudah tidak bernilai lagi dah. Dah tak ada harga. Dibuka-buka macam tu saja. Ditunjuk semualah aset-aset perempuan tersebut menjadi orang kata tatapan umum. Tu dia lah.
muslimin dan muslimat. Baik, jadi kalau kita tengok dalam Quran pasal barat tengok Quran, kalau kita tengok surah Ali Imran. Surah Ali Imran, pada ayat-ayat akhir surah Ali Imran ni ada satu ayat iaitu pada ayat yang ke-196 dan 197 surah Ali Imran, ayat 196 dan ayat 197. Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Jangan sekali-kali engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam terpedaya oleh usaha gerakan orang-orang yang kafir dalam negeri yang membawa keuntungan kepada mereka. Semuanya itu hanyalah kesenangan yang sedikit jua. Akhirnya akan lenyap. Kemudian tempat kembali mereka ialah neraka Jahannam. Dan itulah seburuk-buruk tempat ketetapan. Surah Ali Imran ayat 196 dan 197. Jadi pada ayat ni Allah kata pada kita lah, pada semua. Allah kata jangan sekali-kali kita ni terpedaya. Terpedaya sini maknanya jangan sekali-kali kita ni kagum lah. Kagum. Yang kita kagum sangat lah, kata Allah. Jangan kita rasa hebat. Jangan kita rasa orang kata apa? Bangga lah. Terpedaya, kagum, bangga terhadap apa yang berlaku orang-orang kafir pada negeri-negeri mereka. Mana orang kafir ni buat macam-macam lah. Dia buat macam maju, macam hebat. Jadi menyebabkan ada orang yang terpedaya melihat kemajuan orang kafir itu. Ada orang yang terpedaya melihat kehebatan orang kafir itu. Yang menyebabkan ada orang Islam yang terikut cara mereka. Bahkan mereka bangga. Dapat ikut cara kafir, mereka bangga. Dapat memakai pakaian macam orang kafir, mereka bangga. Dapat berperangai macam orang kafir, mereka bangga. Gitu. Jadi kata Allah jangan kata Allah. Jangan jadi macam tu. Pasal apa? Sebab kata Allah, apa yang ada pada mereka orang kafir ni, maju tara mana pun, hebat tara mana pun, sebenarnya mereka ni mata'un qalil. Apa yang ada pada mereka tu hanyalah kesenangan yang sedikit. Kamu nampak hebat sangat kan mereka tu, tapi sebenarnya kesenangan mereka kesenangan yang sedikit. Tu dia. Kemudian kata Allah, summa ma'wahum jahannam. Kemudian mereka akan masuk neraka Jahannam. Apa gunanya? Apa gunanya hebat sangat tapi akhirnya masuk neraka Jahannam. Jadi kita hati-hatilah semua orang kafir ni dibuat macam-macam kan. Macam yang terbaru para alim ulama kita belum ada keputusan debat ni mengenai apa? Yang saya dapat ialah pembentangan, sebab baru ni saya ambil tauliah ni kan, negeri Perak. Jadi masa ambil tauliah tu dibuat pembentangan lah, antaranya ada seorang doktor, nama doktor tu Dr. Adib Samsudin. Dia kata yang terbaru sekarang ni, dia kata orang-orang kafir lah dia pun nak mencipta manusia. Mencipta manusia yang maknanya manusia ni tak perlu dilahirkan melalui mak dan ayah, tak perlu. Mana manusia ni tak boleh dilahirkan daripada mak dan ayah. Mana mereka ambil, orang tak tahu ambil benih macam mana sebagainya, masuk dalam satu alat, kemudian di set up, download dia punya ni lah. Kalau nak jadi budak ni macam mana? Nak jadi pandai ke? Nak jadi cantik ke? Macam kelon lah, handsome ke, cantik ke? Semua. Dia akan set dah. Begitu. Itu sekarang yang sedang diusahakan oleh saintis. Saintis dunia sekarang ni, yang kafir lah. Jadi perkara ni menyebabkan para alim ulama bersidang lah, satu dunia bersidang dan Malaysia pun ada wakilnya, iaitu Profesor Dr. Irwan Subri daripada USIM pun jadi wakil Malaysia untuk berbincang perkara ni. Tapi setakat ni tak tahu apa keputusan mereka. Tapi nak kata para muslimin dan muslimat nak sebut tadi, itu yang berlaku hari ni lah. Maknanya mereka sampai ke tahap tu lah, ke tahap itu. Mereka buat sesuatu macam-macam, nak kata nak jadi moden sangat, nak maju sangat sampai ke tahap tu. Mereka nak mencipta manusia. Mereka nak buat manusia mengikut ciptaan mereka sendiri. Begitu. Jadi itulah Allah sebut pada ayat ni. Jangan kata Allah.
Jangan terpedayalah dengan mereka. Jangan kita terikut mereka. Jangan kita kagum dengan mereka. Jangan, kata Allah. Sebab sebenarnya apa yang ada pada mereka sebenarnya mata'un qalil, adalah kesenangan yang sedikit sebenarnya. Kemudiannya mereka akan masuk neraka, kata Allah. Neraka jahanam. Semua ma'wahum jahannam. Wa bi'sal mihad, kata Allah. Dan itulah tempat yang paling buruk bagi mereka. Begitu. Jadi maknanya muslimin dan muslimat, kita jaga pakaian kita. Kita ikut cari Islam. Cari Islam. Islam benar-benar menjaga maruah orang-orang perempuan. Islam benar-benar menjaga maruah orang-orang wanita ni. Ikut cari Islam. Kalau ikut cara barat, hilang maruah orang perempuan itu. Hilang harga diri mereka dan sebagainya. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, dalam satu hadis Nabi SAW, dan satu hadis riwayat Imam At-Tirmizi, bagaimana satu hari pada saat itu Ummu Salamah dan Maimunah berada di sisi Nabi SAW. Jadi tiba-tiba datanglah sahabat yang bernama Abdullah bin Ummi Maktum radhiyallahu anhu. Abdullah bin Ummi Maktum ni kira macam anak saudara lah, tak silap saya, anak saudara Khadijah radhiyallahu anha. Kurang itulah. Dan dia merupakan seorang yang buta mata. Dia buta dari lahir lagi. Ni Abdullah bin Ummi Maktum radhiyallahu anhu. Dan bila saja dimasuk dalam rumah Nabi SAW, maka pada saat itu Nabi memerintahkan Ummu Salamah dan Maimunah pakai hijab. Berlindunglah, berhijab. Berlindung ataupun berhijab. Dari pandangan Abdullah bin Ummi Maktum. Berlindunglah daripada Abdullah bin Ummi Maktum. Padahal Abdullah ni buta. Tapi Nabi suruh juga. Nabi suruh berlindung dari pandangan Abdullah bin Ummi Maktum radhiyallahu anhu. Jadi mereka tanyalah Nabi, ya Rasulullah, pasal apa? Pasal apa nak berhijab? Bukankah Abdullah ini dibuta mata? Dia tak nampak kami. Dia tak cam pun kami. Pasal buta. Nabi kata apa? Apakah kamu berdua buta? Apakah kamu berdua tidak melihat dia? Itu soalan yang Nabi sebut. Bila Nabi kata tutup, berhijab, kata mereka, kenapa nak tutup, nak berhijab? Padahal dia seorang yang buta. Dia tak nampak kami. Bahkan dia tak cam pun kami siapa. Pasal apa nak berhijab? Nabi hanya soal gitu je. Nabi kata, apakah kamu berdua buta? Apakah kamu berdua tak nampak dia? Tak melihat dia? Itu dia. Maknanya nak kata, jaga juga. Itu maksudnya. Muslimin dan muslimat, walaupun kepada manusia, laki-laki yang buta tersebut. Begitu. Maknanya, nak kata jaga sungguh lah. Jaga sungguh. Tu. Ni, bayangkan orang hari ni, dengan orang tak buta pun, dia tunjuk habis kan. Tu. Dengan orang buta pun Nabi suruh tutup. Macam mana pula dengan orang yang tidak buta? Lagilah kena tutup segala aurat kita. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Jadi maknanya pada ayat ni Allah jelaskan pada kita supaya orang-orang perempuan ni yang beriman kepada Allah Ta'ala ni supaya menjaga penglihatan. Pejam mereka itu akan segala mata dan peliharalah mereka itu akan segala faraj, kemaluan mereka itu. Sama macam lelaki-lelaki lah. Maknanya orang perempuan juga kena jaga mata. Jaga penglihatannya. Tu kena ingat bukan sekadar orang lelaki-lelaki. Orang lelaki-lelaki jaga penglihatan daripada melihat orang-orang perempuan. Lelaki-lelaki perempuan pun sama. Jaga penglihatan daripada melihat lelaki-lelaki. Jaga. Sebab nak kata nafsu ni dia tak kira. Dia tak kira. Para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Bahkan di akhir zaman hari ni lagi dahsyat lah. Lagi dahsyat. Sebab macam kita sebut yang lepas, akhir zaman ni dah makin terbalik. Kalau dulunya orang lelaki kejar perempuan. Dia kejar perempuan kan.
Orang kata kalau ikut bahasa kasarnya orang lelaki tengok perempuan seksi sikit, meleleh helium kan. Itulah. Itu dulu. Tapi sekarang hari ni pula, apa yang berlaku? Orang-orang perempuan pula mengejar lelaki. Dia nampak handsome sikit, dia pula meleleh helio dia. Begitu. Dia yang berlaku akhir zaman ni. Jangan main-main sebab tu kena jaga tengok anak-anak kita sebagainya. Yang saya tengok 2-3 ceramah saya tengok. Yang ceramah ni semua perempuan dia ceramah motivasi sebagainya. Dia kata memang sekarang yang berlaku hari ni orang perempuan dia kata bila mereka melihat ini budak-budak perempuan bukan generasi kita. Generasi bawah sekarang ni. Bila saja mereka tengok laki-laki handsome ke apa, mereka boleh bayangkan sampai ke tahap kemaluan laki-laki tersebut. Dibayangkan macam mana kemaluan laki-laki itu. Dibayangkan macam tu. Itu cerita penceramah ni. Itu yang pertama. Yang kedua pula ada seorang penceramah lagi, dia kata apa? Dia kata dia jumpa banyak dalam bilik orang-orang perempuan, mungkin di asrama lah kot. Dan bilik orang perempuan, minta maaf saya sebut mereka jumpa apa? Mereka jumpa timun, mereka jumpa buah-buah yang panjang-panjang macam tu lah. Apa tujuannya? Tujuan mereka untuk faham-faham lah para muslimin dan muslimat. Ini yang berlaku. Sebab tu kena check, tengok Quranani betul lah. Mereka buat macam tu. Ni kita bimbang kita bimbang sangat-sangat, kita bimbang. Kita ada anak-anak yang masih muda, anak-anak masih kecil, kita memang sangat bimbang. Saya bimbang anak-anak saya semua laki-laki belaka. Bimbang pasal apa? Bimbang dari segi akidah, keimanan, banyak sangat benda yang terdedah sekarang ni. Takut kita ni bimbang macam-macam. Jadi sebab itulah para muslimin dan muslimat, kita kembali pada ayat ni, kembali pada Quran. Allah kata orang perempuan, orang lelaki jaga pandangan. Itu sebenarnya. Jaga pandangan. Jaga pandangan. Jaga penglihatan. Jaga kan. Tapi nak kata itulah susah. Sebab saya ada mengajar tahfiz kan, budak-budak perempuan, budak lelaki kan. Kadang-kadang budak perempuan tu ngaku sendiri. Bukan ada lelaki, budak perempuan ngaku. Dia kata dia suka tengok lelaki-lelaki tu kan. Sebab siap dia kata lagi. Dia kata saya kadang-kadang Ustaz ada cermin kan, cermin saya kecil, cermin saya kecil, cermin. Belakang tu ada lelaki-lelaki saya suka. Gitu. Jadi sambil-sambil saya baca Quran tu saya tengok cermin tu, tengok lelaki-lelaki tu. Tu. Faham tak? Dia mengaku sendiri dengan saya tu. Dia mengaku sendiri. Sebab saya macam rapat dengan mereka, rapat. Kita selalu mengajar ni, saya tak nak marah. Tak nak marah mereka kan, mengajar baik-baik kan. Jadi mereka sanggup cerita, luahkan pada saya. Sampai dia kata macam tu, dia kata saya sambil saya baca Quran, saya ambil cermin kecil tu, sambil baca Quran, saya tengok cermin tu, tengok laki-laki di belakang saya yang saya suka. Tu. Jadi tu nak kata yang berlaku di akhir zaman ni. Lepas tu satu lagi, para muslimin dan muslimat, pantau juga anak-anak kita yang perempuan ni dari segi melihat artis-artis Korea. Tu. Artis-artis Korea sekarang ni betul-betul jadi fenomena bagi orang perempuan sangat dahsyat hari ni. Pelajar-pelajar kita yang tahfiz pun banyak terpengaruh dengan artis-artis Korea ni. Tu. Jadi bila tak tahulah, saya pun tak tahu, depa tanya saya, dia kata Ustaz macam mana kalau ada artis Korea yang kita minat ni, tiba-tiba mereka ni hina Islam ke, sokong Israel ke, macam mana Ustaz? Saya kata tak boleh lah, haram lah benda tu kan. Mereka tu dah menghina Islam, anti-Islam, haram lah, tak boleh. Lagu mereka pun haram. Jadi saya cakap macam tu, jerit budak-budak, Allah Ustaz. Macam tu. Allah Ustaz sebagainya, macam kecewa lah. Kecewa lah. Tu sebab terlalu minat. Tu bahaya tu. Tengok bila artis Korea datang di Arab Saudi ke apa. Yang duk pakai sambut, semua perempuan belaka. Orang perempuan belaka yang sambut ni. Dengan pakai tudung labuh, apa semua. Pakai sambut, menjerit-jerit, punya seronok. Tu dia. Itu artis Korea tu. Tak saya bagi lagi. Kalau saya bagi, saya tak tahulah nak kata macam mana. Tu dia muslimin dan muslimat. Tapi nak kata itulah. Nak kata, itu yang berlaku hari ni. Kena hati-hatilah muslimin dan muslimat. Jadi Allah kata pada ayat ni, jaga pandangan kamu. Jaga pandangan kamu, kata Allah, dan termasuk menjaga kemaluan kamu. Ingat kita sebut yang lepas. Bila mata tak jaga, akhirnya dia akan masuk ke hati.
Bila masuk ke hati, dia akan merangsang nafsu. Akan merangsang syahwat yang menyebabkan pada saat itu boleh berlaku benda yang haram, kemaluan tak dijaga. Itu dia. Mana dia akan sanggup, dia akan sanggup, muslimin dan muslimat, dia akan sanggup melakukan perbuatan dosa. Bila saja tak jaga mata. Bila tak jaga mata, sampailah kepada kemaluan mereka. Yang akhirnya mereka akan melakukan dosa, akan melakukan maksiat. Tu. Kalau tak buat perzinaan, yang macam kita sebut tadi, mereka buat onani dan sebagainya. Ini semuanya mendatangkan dosa dan mendatangkan kemudaratan, kesihatan. Jadi kalau budak-budak lelaki perempuan buat onani ni, memang menyebabkan boleh jadi merosakkan kesihatan. Itu bahaya muslimin dan muslimat. Jadi sebab itu kita ajar anak-anak kita ni dengan ayat ini. Ajar anak-anak kita dengan ayat ini supaya mereka menjagalah mata mereka dan seterusnya mereka menjaga kemaluan mereka. Jangan sekali-kali melakukan dosa, zina dan sebagainya. Minta sangat pada Allah lindung. Sebab kita kena ingat para muslimin dan muslimat, dalam hadis Nabi SAW, bila Nabi terangkan pasal tanda-tanda kiamat, min asyrati sa'ah ay yaqilal ilma wa yadharul jahlu wa yadharul zina. Kata Nabi SAW, di antara tanda-tanda kiamat, kata Nabi, iaitu ilmu sedikit. Ilmu Islam makin berkurangan. Ilmu Islam makin sedikit, makin sedikit. Bila saja ilmu Islam makin sedikit, kata Nabi SAW, akan menyebabkan kejahilan makin banyak. Bila kejahilan makin banyak, kata Nabi SAW, maka menyebabkan banyaklah berlakunya perzinaan. Ini kata Nabi SAW. Semuanya disebabkan daripada kejahilan. Tu. Sebab ilmu tak sampai. Sebab tu Nabi kata ilmu makin sedikit, tak sampai, makin berkurangan, menyebabkan orang bertambah-tambah jahil. Makin ramai jadi jahil. Tu. Bila dah ramai manusia menjadi jahil, maka mereka akan melakukan perbuatan zina. Yazharu zina. Nabi kata yazharu zina. Mana zina ni makin banyak, makin zahir. Makin banyak. Sampai orang jadi tak malu untuk melakukan perzinaan. Sampai orang jadi bangga bila dapat melakukan perzinaan. Itu maksud Nabi SAW. Puncanya daripada kejahilan. Itu dia. Sebab itu muslimin dan muslimat, kita usaha, kita sebarkan ilmu. Macam Gemma Nur Iman ni, teruskan usaha. Teruskan usaha, sebarkan lagi kita punya iklan kita, link-link kuliah kita, sebarkan. Sebarkan berterusan supaya manusia mendapat manfaat ilmu yang ada. InsyaAllah bila ada ilmu para muslimin dan muslimat, insyaAllah manusia ni akan kenal dosa pahala. Saya ingat lagi dulu mungkin masa tu belasan tahun dulu lama dah. Masa tu saya di Ampang saya sebagai penasihat satu NGO dakwah, iaitu Pertubuhan Belia Islam Ampang nama dia. Ni orang muda yang berdakwah. Jadi mereka lantik saya sebagai penasihat. Jadi para muslimin dan muslimat, pernahlah kita duk turun padang malam-malam, pergi merata tempat, duk bagi dakwah sikit. Dakwah di lapangan lah orang kata kan. Jadi kita pergilah juga mall-mall yang ada di Ampang tu. Kita bagi dakwah. Dakwah bukan dakwah macam mana pun, kita bagi risalah sikit, risalah kartun dakwah, ada bahasa-bahasa yang ringan-ringan, kita bagi je lah. Jadi banyaklah yang positif tu, banyak yang terima, yang negatif pun ada, yang marah pun ada, tak puas hati pun ada kan, biasalah tu. Tapi nak kata ramai sebenarnya yang positif. Positif pasal apa? Sebab mereka tak tahu benda tu tak boleh. Tu dia. Mereka berpasang-pasangan lelaki perempuan, pegang tangan lelaki perempuan, budak-budak muda ni, belasan tahun, mungkin awal 20-an ni, mereka buat maksiat, mereka tak tahu benda tu salah. Tu. Mereka tak tahu. Mana jahil lah. Bila kita beritahu cara baik, kita bagi risalah cara baik, dia baca, dia kata, oh baru kami tahu yang kami buat ni salah. Tu. Baru tahu. Ada setengah saya tengok depan mata, bila dibaca tu,
On the spot, lepas tangan. Laki perempuan. Lepas tangan. Dia kata, baru kami tahu salah. Dulu kami tak tahu. Tu dia. Maknanya kejahilan itu. Kejahilan tu, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi pasal itu, masing-masing kena usaha lah. Betul, di antaranya peranan mak ayah tu penting. Peranan mak ayah sangat penting. Dan termasuk masyarakat keliling ni. Kena usaha juga. Sebab tu kita aktifkan ilmu kita. Sebarkan ilmu dan sebagainya. Sebagailah apa kaedah sekalipun. Kalau macam ada sahabat saya seorang tu, sahabat saya ni dia panggil kartunis. Kalau kenal lah, dia pun boleh tahan juga dia punya kartun dia. Orang panggil ni Tokman Tok Kenali. Dia Tokman, panggil Tokman. Muda lagi, tapi digelar diri dia Tokman lah. Jadi dia gunakan kelebihan dia dalam melukis tu untuk berdakwah. Tu dia lukis kartun cantik. Dia buat lah unsur dakwah. Dulu saya minta dia lah lukis kan. Buat risalah NGO tu. Dia yang buat. Jadi maknanya dia buat risalah tu cantik. Maknanya santai-santai. Menyebabkan orang kata orang boleh terima lah. Sebab kadang-kadang kita nak berdakwah bagus. Tapi kadang-kadang kita berdakwah pula cara tak pun nak kena. Dakwah macam mana? Kita bagi risalah panjang-panjang baca. Tulisan pun kecil-kecil. Orang tak minat nak baca. Samalah kita dengan WhatsApp ni. Kita viral macam-macam kan. Kadang-kadang kita viral ilmu, dakwah bagus. Tapi dia punya cerita tu panjang macam novel lah nak baca tak. Tu. Orang tak larat nak baca. Orang tak baca panjang-panjang macam tu. Jadi melainkan kalau grup-grup ilmu lain cerita lah. Memang grup tu semua orang berilmu. Bagi panjang-panjang tak apalah. Jadi kalau kita bagi pada orang yang masih orang kata masih baru, baru nak belajar dan masih jahil, kita nak ajar dia, jadi bagi risalah ataupun penulisan yang santai-santai. Yang mudah-mudah supaya dia boleh terima dakwah kita. Baik. Jadi itulah maknanya. Maknanya para muslimin dan muslimat, Allah memerintahkan orang-orang perempuan yang beriman jaga mata dan jaga kemaluan mereka. Jaga, kata Allah. Baik. Jadi pada ayat ni Allah jelaskan wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah kata di sini, dan jangan menzahir mereka itu akan perhiasan, mereka itu melainkan barang yang zahir daripadanya. Tu dia. Allah kata jangan memperlihatkan perhiasan tubuh kecuali yang zahir daripadanya. Tu dia. Maknanya Allah tak bagi tunjukkan perhiasan tubuh ni, orang perempuan badan cantik jangan tunjuk, kata Allah. Kecuali, kata Allah, iaitu yang zahir. Yang zahir boleh tunjuk. Baik. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Ulama menjelaskan kenapa turun ayat ni. Ayat yang kita baca hari ni kenapa turun. Baik. Kata Muqatil Ibn Hayyan, dia kata kami terima hadis dari Jabir bin Abdullah, sahabat Nabi radhiyallahu anhuma, bahawa satu hari Asma binti Marsad dia berada dalam kebun kurma miliknya. Dia seorang perempuan kaya di zaman Nabi ni. Asma binti Marsad ni dia seorang perempuan kaya, hartawan dari kebun kurma. Jadi pada masa itu dia buat program apa? Kalau sekarang panggil apa? Parti apa? Tupperware. Betul tak? Betul tak? Dah tak dengar ingat dah sekarang set. Tu zaman mak-mak je lah dia lah. Kaki pinggan mangkuk. Sekarang ni dia panggil geng-geng perempuan dia lah. Geng-geng perempuan dia mari kebun dia kan. Dia orang kaya. Marilah ramai-ramai kan. Nak tunjuk barang ke apa tak tahulah. Dia panggil ramai-ramai ni. Jadi ramailah yang datang. Kawan-kawan perempuan dia ramai datang. Tapi masalahnya mereka datang tak pakai kain. Tu. Tak pakai kain. Tu. Sampai menyebabkan nampak kaki-kaki mereka, nampak peha, nampak semua lah, nampak betis. Kemudian dikata pula, waktu yang sama, dada mereka memang betul-betul tak ditutup. Memang, minta maaf disebut, dan hadis tersebut tersembul dada mereka. Memang betul-betul keluar dada mereka. Tak tutup dengan tak pakai kain, dada pun tak tutup. Dan rambut-rambut pun semua jelas lah.
Tu. Bila Asma tengok macam tu dia jadi marah lah. Jadi marah. Dia ajak mari tu bukan minta mereka pakai macam tu. Dia ajak mari sama-sama nak sembang lah, nak cerita apa ke apa kan. Tapi mereka datang keadaan macam tu, dia rasa nak marah. Dia kata, buruknya pandangan ni. Dia kata, buruk sungguh lah dia kata. Dia kata macam tu. Bila jadi macam tu, Allah pun turunkan ayat yang kita baca ni. Tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Dia bukan telanjang. Mereka macam berkemban lah kot. Pakai berkemban kot. Nampak peha, nampak sumuk. Dada pun tak apa nak tutup kan. Macam berkemban lah. Begitu. Jadi maknanya bila jadi macam tu, Asma bin Marsad ni jadi marah. Dia kata buruk sangat pandangan ni. Buruk sangat. Jadi bila jadi macam tu, Allah turunkan ayat ni. Jadi Allah kata, antaranya ayat suruh menutup aurat lah. Begitu. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, Allah kata tutup. Tutup semua. Jangan perlihatkan perhiasan. Maknanya tubuh badan wanita tu perhiasan. Cantik. Cantik. Orang melihat boleh menyebabkan naik syahwat mereka. Jadi Allah kata tutup. Kecuali yang zahir daripadanya. Tu dia. Apa yang zahir ni? Perhiasan yang zahir ni apa dia? Tu dia. Yang Allah kata ila ma zahara minha. Kecuali yang zahir padanya. Apa yang zahir? Apa perhiasan yang zahir? Jadi antaranya, kalau kata setengah ulama, di antaranya dalam kitab tafsir At-Tabari, Imam At-Tabari radhiyallahu anhu dia kata apa? Dia kata banyak zahir ni, banyak. Antaranya apa? Antaranya wajah dan pergelangan tangan lah. Itu zahir. Termasuk dia kata baju luar perempuan. Baju. Termasuk cincin, gelang kaki. Celak, cincin, inai. Begitu. Ini antara kata Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala. Ini antara yang dimasukkan perhiasan zahir. Itu dia. Baik, jadi ada ulama kata perhiasan zahir ni semua termasuk kaki, betis, apa yang zahir, tapi ada yang zahir tak boleh diperlihatkan. Macam yang tadi lah, betis, peha, tak boleh tunjuk lah. Jadi yang boleh ditunjuk sekadar wajah, pergelangan tangan. Dan termasuk pakaian lah. Pakaian tu kan, ulama kata pakaian pun perhiasan zahir juga. Tu dia, bukan sekadar tubuh badan tu, pakaian pun sama kata ulama. Jadi boleh, tu dia. Dan termasuk gelang, cincin, yang daripada pergelangan tangan itulah. Maka itu yang dimasukkan perhiasan yang zahir. Baik. Dan kata Profesor Hamka rahimahullah, dia kata apa dalam tafsirnya Al-Azhar, dia kata janganlah dipertontonkan perhiasan mereka kecuali yang nyata dan zahir saja. Cincin di jari, muka di tangan, itulah perhiasan yang nyata. Artinya yang sederhana dan tidak menjolok pandangan. Begitu. Ini kata almarhum Profesor Hamka rahimahullahu ta'ala. Itu dia. Dia kata jangan pertontonkan perhiasan mereka kecuali yang nyata dan zahir saja. Antaranya apa? Cincin di jari, dia kata muka dan tangan. Itulah perhiasan yang nyata, yang sederhana. Itu dia. Dan tidak menjolok pandangan. Begitu Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Dia kata ustaz, dia kata macam mana orang perempuan tu dia tak tutup muka. Muka memang wajah boleh wajah boleh. Tapi dia cantik lah, dia cantik. Masalahnya ada orang tengok muka dia, ada orang tengok muka dia memang nafsu naik lah. Tapi tak semua yang macam tu, seorang dua je. Jadi macam mana? Adakah perempuan itu berdosa? Dia tak berdosa. Yang kena jaga tu ialah laki-laki yang tengok. Tu dia. Yang laki-laki yang melihat itu, laki-laki yang melihat yang naik syahwat tu tak boleh tengok. Kalau dia tengok juga, dia berdosa lah. Pasal naik syahwat dia, dia tak boleh. Sama dengan suara perempuan.
suara perempuan ni, para muslimin dan muslimat, kalau dia bercakap kuat sikit sebagainya, orang lain dengar biasa je. Tapi ada seorang dengar. Seorang tu je, bila dengar suara perempuan ni jadi hilang timbangan. Jadi angau, jadi pening kan, jadi macam-macam lah. Tak boleh nak dengar suara perempuan tu. Maka yang haram atas dia seorang je. Atas dia seorang je. Tak boleh. Sama lah kalau kita tiba-tiba kan, bukan perempuan lah, kita tengok kipas kan. Contoh, tengok kipas kat siling kipas ni, tiba-tiba bila tengok kipas ni, nafsu naik pula. Tu. Ada nafsu naik tengok kipas. Kalau jadi macam tu para muslimin dan muslimat, dia haram melihat kipas tersebut. Dia haram. Begitu. Dia seorang je. Tu kena faham lah. Jadi maknanya menutup, orang kata lah, wajah tadi. Wajah tu, melainkan kalau semua orang tengok dia cantik sangat kan. Dia cantik sangat. Orang tengok, semua orang pakat tengok dia jadi lain kan. Dia kena tutup lah. Dia kena tutup muka dia. Begitu. Sama jugalah kalau yang sangat fanatik dekat penyanyi lelaki, dia dengar suara lelaki tu sampai feeling yang bukan-bukan, samalah juga kan. Sama tu. Sama. Tu. Sebab tu kena hati-hatilah. Sebab tu orang lelaki-lelaki ni, dia menyanyi ke apa, dia suara dia kan. Dia kena ada suara kelakian dia lah sebenarnya. Kalau suara-suara yang terlalu mendayu ni mungkin boleh jadi menyebabkan orang perempuan jadi orang kata menjadi tergoda dan sebagainya. Saya pernah dengar cerita dulu, ni saya tak tahu lah, ada sahabat saya cerita ni lama usia 30 tahun dulu. Kalau di Rusila Terengganu tu, sekolah tu Gua Jadi tu dulu, ada satu budak budak lelaki lah, dia azan sedap sangat. Azan dia sedap sangat. Sedap sangat-sangat. Sampai orang perempuan dengar pun jadi macam tergila-gila dengan dia. Suara dia sedap sangat. Akhirnya Tok Guru Jadi ambil keputusan pindahkan budak tu. Tu. Terpaksa pindahkan budak tu. Sebab apa? Sebab sedap sangat suara dia tu. Bila dia azan saja, orang jadi suka, orang perempuan jadi tergila-gila dekat dia. Gitu. Jadi Tok Guru terpaksa ambil keputusan pindahkan budak tu. Tu dia. Jadi nak mengelakkan fitnah lah tu. Tu. Boleh jadi macam tu Boleh jadi muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah. Sebab itu ya tuan-tuan, dulu muslimin dan muslimat ni kita cerita sikit dulu. Kelantan ni ni cerita dulu masa zaman Tok Guru Nik Aziz dulu mula-mula dulu. Kelantan ni dia tak pernah hantar wakil tilawah Quran, musabaqah Quran peringkat kebangsaan daripada peserta perempuan, tak nak hantar dulu kan. Tetapi dia akan hantar bila ada pertandingan hafazan Quran. Hafazan Quran, Kelantan akan hantar wakil lelaki, wakil perempuan. Dia akan hantar. Tetapi kalau musabaqah Quran, dia tak hantar. Dia hantar lelaki saja. Perempuan dia tak hantar. Ni dulu kenapa jadi macam tu? Sebabnya dia ada hujah dia lah. Sebabnya dia kata musabaqah Quran itu, tilawah Quran, antara yang dilihat lagu Quran itu. Lagu dan suara. Suara. Itu dinilai markah. Dinilai markah. Tu. Jadi takut bacaan Quran daripada perempuan itu, suara yang terlalu mendayu, suara yang terlalu sedap, takut menjadi fitnah. Jadi Kelantan ambil langkah tak hantar. Ini dulu. Adapun yang hafazan dihantar, pasal apa? Sebab hafazan dia tak tengok suara. Hafazan dia tengok bacaan betul tak betul. Tepat tak tepat, ingat tak ingat. Yang tu dia tengok. Tu pasal tu dia hantar. Itu dululah, sekarang ni hantar jugalah kan, Kelantan. Kita nak cerita, maknanya kadang-kadang sebab suara itu pun boleh menyebabkan orang jadi lain lah. Itu dia. Sebab tu saya makna ada kecenderungan berdosa jugalah Ustaz kan pada asal wanita yang memperindahkan suara tu. Walaupun baca Quran sebagainya kan, tapi bila suara terlalu sedap kan, kalau boleh jadi macam tu kan, jadi orang hilang keruan kan. Jadi boleh jadi dosa juga benda tu. Kena perhatilah benda tu kan. Macam tu dosa pada yang melantunkan suara atau orang yang mendengar tu yang nak kena? Baik, itu kita tengok pada keadaan.
Sebab ada benda ni khilaf ulama. Sebab kalau kita tengok macam Karim Zaidan rahimahullah, dia kata seorang perempuan ni dia tak menjadi aurat selagi mana tidak sampai ke tahap melampau. Begitu. Jadi kalau kita suara perempuan tu biasa, bacaan pun okey kan, tak menimbulkan apa-apa, dia tak berdosa apa pun. Kalau ada seorang dua yang dengar dia jadi lain, dia seorang, mereka je yang berdosa. Jadi mereka kena elak lah dari dengar tu. Tapi macam saya lah pernah berguru dengan Sharifah Khasif di Masjid Negeri Ipoh ni. Okay. Saya sendiri, ya Allah, sangat jatuh cinta dengan suara dia. Bila dia buka mulut dengan suara kan. Ya. Memang tak lain Ustaz. Yalah, itu memang kelebihan dia lah. Kita anggap, sebab satu lagi ulama kata niat pembaca tu juga, tengok juga. Sebab cara dia sebut makhraj tu pun kita boleh macam, ya Allah, sukanya. Macam tu macam mana? Ya, betul. Tak apa kalau kita bukan, kita suka tu bukan syahwat, bukan naik syahwat. Kita suka tu sebab dengar suara dia sedap, kita rasa hebatnya. Bacaan hebatnya ciptaan Allah, cantiknya bacaan, tu tak apa. Tu dia. Kalau naik syahwat yang salah tu. Tu sebenarnya. Macam saya, suara saya cover ni. Kalau saya tak cover, ramai naik syahwat pula. Tu yang saya cover. Tu muslimin dan muslimat. Jadi kalau semua naik syahwat, tak boleh macam ramah lah kita. Begitu. Tu contoh. Kan? Muslimin dan muslimat. Jadi, kalau kita suka dengar tu tak apa. Tak ada masalah. Kan? Tak ada masalah pun. Kan? Yang tak boleh sampai naik syahwat. Okey. Jadi muslimin dan muslimat cukup sekadar itu, insyaAllah. Kita akan sambunglah minggu depan. Jadi kita masih lagi pada ayat yang sama. Ayat yang berkaitan dengan perhiasan yang zahir yang disebut tadi. Kita akan masuk ayat sama lah ayat 1 tadi. Masih lagi ayat ni. Kita akan masuk nanti ayat waliyadribna bikuburihinna ala juyubihin, insyaAllah. Jadi insyaAllah kita cukup sekadar itu. Kita akan sambung pada minggu depan, insyaAllah. Jadi saya nak pergi ke kuliah yang seterusnya. Satu soalan last. Sebab tadi last. tentang perhiasan zahir termasuk cincin kan? Ya. Cincin dengan inai. Sikit je. Inai ni memang haram untuk wanita yang belum berkahwin. Betul? Baik. Benda tu saya tidak pasti. Tapi ni semuanya melibatkan fatwa lah. Ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh kan. Ada khilaf jugalah ni. Jadi saya tak pastilah cara mutamat. Boleh rujuk pada guru lain sebab saya pernah baca ada fatwa kata tak boleh kan. Saya pun tidak mendalami serius. Cumanya bila yang kita tengok macam pelik sikit apa inai ni, bila dilukis-lukis tu macam macam dan sekarang trend pakai pun dah tak macam zaman dulu. Betul-betul pakai yang daun tu kan. Jadi benda-benda macam tu yang kita kena rujuk pada ulama sekarang ni dari segi hukum macam mana kan. Jadi itulah mana yang inai tu kita ambil cara biasa tu tak ada masalah lah kan. Tapi yang lain tu saya tak pastilah. Wallahu a'lam. Macam gaya pakai macam menyamai kuitek Ustaz sekarang ni. Ya betul. Terima kasih Ustaz. Sama. Okey, insyaAllah kita akan sambung kuliah kita. Dan saya akan terus ke kuliah sebelah pula. Jadi siapa yang nak ikut sekali boleh terus ikut. Tak payah left. Jadi insyaAllah cukup sekali itu. Saya tak tangguh lah. Saya akan tangguh dalam kuliah lepas ni. Wasiru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.